Rubber. Nurul, how lovely to see you. Come, have a seat. Tawaya. Fine, up to you. Actually, I have good news for you. I mungkin tarik balik saman I pada you. Farah, tu sampai main lah, please. Tu salah. You ingat apa? Tiba-tiba nak jadi baik ni. You ingat I senang sangat tu, you nak bluff. It's up to you whether you want to believe or not. But you never know, it could happen and you could be off the hook. Yet. Kalau I tarik balik saman I, semua harta benda penat lelah you akan pulang ke pangkuan you. Farah, kalau you panggil I hanya untuk menyakitkan hati I, please do it. Usap drama dengan I, okay? I kenal you siapa, okay? I masak dengan perangai you. You bukan jenis nak saman orang lepas tu nak tarik balik. Eh, I tak kata I nak tarik balik terus. I said I'm thinking about it. So, apa suara atas sini? You ingat tak, I ada beritahu you yang ada satu orang saja yang boleh buat I tukar fikiran? Well, orang tu dah call I. Dah berapa lama dah, berapa belas tahun I tak bercakap dengan dia, dia call I, Nurul. And I'm just so happy. And to celebrate, I thought I'd think about dropping my charges against you. Really? And siapalah agaknya orang yang berpengaruh sangat ni yang boleh tiba-tiba ubah fikiran you tu? Orang baik, obviously. Bukan macam you. So, nak tarik atau tidak? I don't know. Still thinking about it. I can't think about it. Truth be known, sebenarnya I dah jelak tengok muka you yang welfare tu. I'm really homesick and I miss my friends. And I just tak tahan lah duduk sini lama lagi. Bila I rasa I dah tenang dan perasaan marah I terhadap you dah hilang, then maybe I pulangkan harta yang sebenarnya bukan milik you balik pada you. But you know, I'd be nice to me if I were you. Because I could change my mind. Buang masa betul. Okay. So, bila you dah habis berfikir dengan otak you yang lembab tu dan you dah buat keputusan, baru you call me. Okay. Lakak tak habis-habis. I'd be very nice to me if I were you, Nurul. Harta? Tidak. Harta? Tak.